Kayu tu cantik. Nice driftwood. Look at this driftwood. Haikal, boleh duduk sini tak? Cuba duduk. Kuat tak? Duduk. Oh, kuat eh? Kuat. Oh, apa ini kan? Terduduk. Dia main jom kat jangka. Kan? Tu, dia patah sini, patah. Tak kuat. Tak dapur. Tu lah, ikan tembakul. Ikan tembakul. Tembakul. Nampak tak? Nampak. Dia macam cicak. Cicak? Cicak lah tu. Ada dua eh. Tu ayah. Oi, belakang dia. Dia lari satu. Dia ada tiga. Lari dah. Ah tu. Dia ada ni kalau belang-belang ini. Yang mana? Batu ni bagus ni kalau kita taruh atas dapur. Ah? Lepas tu buat tuam. Oh. Lemak dulu. Pecahkan apa nama darah-darah beku apa apa oh. Ni lemak-lemak. Hey. Lah. Buat macam tungku ah. Ha, macam tungku. Oh. Batu ni lah, batu laut. Batu laut. Hmm. Tapi dia nak nampak tengok bulat betul, jangan yang tajam. Ah, eh? Bulat lepek eh?
betul-betul bulat, nampak bulat, cantik kan. Senang untuk kita tekap. Kalau orang berlepas bersalin tu pakai batu tu lah. Batu ni eh.
Jangan masuk, jangan masuk. Jangan masuk. Jangan masuk. Banyak angin ni. Bila.